Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So hari ni dekat tangan aku ni, dekat atas meja review kita hari ni, adanya sebuah device daripada sebuah jenama yang kita boleh katakan agak jarang kita featurekan dalam channel aku ni. Di mana dekat atas meja ni kita ada hari ni Sony Xperia 1 Mark II. Bukan Mark kau, bukan Mark aku, tetapi Mark II, M-A-R-K 2. Jadi dalam video kali ni aku nak kongsikan pendapat aku tentang peranti ini, tetapi dari sudut pengguna biasa. Dari sudut pengguna yang bukan fotografer centric, bukan fotografi punya savvy. Jadi kalau korang nak tahu adakah peranti ini sesuai untuk orang-orang kebanyakan ataupun orang-orang biasa, tanpa melengahkan masa lagi, let's check it out. So, ketika video ini dirakam, kalau tengok dekat website Sony Malaysia, harganya adalah sekitar 4999, which is RM5,000. Tetapi aku beli hari tu dekat Sony KLCC, dia mungkin ada tawaran diskaun ke apa. Aku dapat sekitar RM4,699 untuk varian 8GB RAM dengan 256GB storage. Jadi dengan tanda harga sedemikian, adakah ia berbala ataupun tidak? Jadi sebelum tu, jom kita go through dia punya spec recap secara ringkas. Jadi macam korang tahu, Sony Xperia 1 Mark II ni dia macam last year punya flagship untuk Sony, di mana dia hadir dengan Snapdragon 865, of course ada 5G. So varian aku ni adalah 8256GB. Dia boleh expandable memory. Dari segi bateri 4000 mAh dengan pengecasan pantas 21W. Dia pun ada wireless charging, dia pun ada IP68 punya waterproofing certification. Dari segi dia punya design, macam korang tahu, Sony mengetengahkan design yang agak pelik yang kita akan tengok sebentar lagi. Dan more or less itu seberingkas pasal spek yang ada pada Sony Xperia 1 Mark II ni. Jadi now jom kita unbox dan tengok apakah yang diberikan di dalam kotak untuk sebuah peranti Sony berharga hampir RM5,000 ni. Jom. So macam korang nampak, kotak dia macam ni, typical warna putih Xperia 1 nombor Roman 2 Sony, dan dia adalah kotak tebal, masih lagi kotak lama. Alright. So dekat sini adanya spek secara ringkas. So since ini adalah Malaysia set, so dia support untuk dual SIM berwarna purple, which is warna purple agak rare sebenarnya guys dekat Malaysia ni. So dekat belakang kalau kita boleh tengok kan, dia ada macam-macam lah, korang boleh pause dan baca. Dia ada triple camera 12MP, Sony punya sensor dengan Zeiss punya lens, 8MP selfie, 16.5cm 4K HDR OLED display, 4000 mAh Qualcomm Snapdragon 865, IP65, IP68 guys. Alright, jadi jom kita tengok apa dekat dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so dekat dalam korang akan nampak peranti itu sendiri dalam plastik yang boleh aku katakan agak tak semenggah. Dia tak plastik yang mewah sangat. Dia macam plastik murah macam tu. So dekat dalam adanya manual books yang kita takkan baca guys. Ya, ini campak tepi sudah. Lepas tu dekat bawah ni adanya first casing dia. Okay, clear full covered casing yang aku boleh katakan agak solid. Lepas tu dia memberikan kita kabel Type-C kepada Type-C. Alright, so PD charge. Kemudian dia memberikan kita earphone guys. Sony punya earphone Sony punya earphone jenis in-ear macam ni, dengan jenis punya adalah bicu audio 3.5mm earphone jack. Dan last but not least, tak nak keluar pula dia. Dia memberikan kita adapter pengecasan dua kaki macam ni, yang ini adalah 18W USB PD charge guys. Sebab apa? Dekat website mengatakan bahawa lebih kurang 21W dia support, tetapi mungkin adapter diberikan hanyalah 18W. Who knows? Alright, jadi now jom kita kemas kejap dan kita akan fokus kepada device itu sendiri. Now berbicara pasal dia punya design. Jadi macam korang nampak, ini adalah design untuk Sony Xperia 1 Mark II ni. Di mana macam korang kenali untuk peranti-peranti Xperia, dia mengetekankan design jenis panjang ke atas macam ni. Sebab apa? Aspect ratio dia pun lain, dia menggunakan aspect ratio 21:9. Di mana bagi aku tak ada masalah. Aku suka tentang design ini sebab apa? Satu, dia lain daripada lain. Yang kedua, dia macam boxy sikit. Yang ketiga adalah dia bila dekat tangan, dia sedap lah kan. Dan kalau korang nampak, ini adalah sebenar-benarnya colournya purple. Cumanya macam tak nampak sangat kan. Sebab aku punya colouring ataupun colour dia memang subtle sikit. Tapi ni adalah sebenarnya warna-warna purple Di mana apa aku boleh katakan, dari segi design dia mengatakan design jenis macam glass sandwich, kaca depan dan belakang. Di mana ini adalah display depan dia. Alright. Dengan aspect ratio 21:9. Kita akan cerita lebih lanjut dekat bahagian display nanti. Dekat bahagian belakang dia macam ni lah. Kaca juga, ada Sony, ada setup kamera dekat atas ni, ada flash semua. So dekat bahagian atas ni terdapatnya dia punya bicu audio dan juga mikrofon. Dekat bahagian bawah adanya dia punya port Type-C dan juga mikrofon. Dekat sebelah sisi kanan, kanan terdapatnya volume rocker up and down dan juga dia punya on off button merangkap sebagai fingerprint reader. Ya, dia tak ada in display, dia ada side mounted fingerprint reader saja, dan juga ada satu
satu shutter button. Jadi korang bila nak ambil gambar tu, korang boleh macam partially focus dan snap lah, macam kamera gitu. Dan sebelah kiri terdapatnya satu flap. Bila korang buka, dekat dalam ni terdapatnya dia punya SIM card tray lah. So dekat sini ada dua hybrid, sama ada dua SIM card ataupun satu SIM card, satu micro SD expansion memory lah. Overall again dekat tangan memang terasa sangat-sangat syok je. Cumanya dia ni satu comot gila. Like literally kalau korang pakai berapa saat je, korang akan nampak dia macam comot gila lah. Sebab apa? Dia macam mirroring punya mirror punya finish memang sangat-sangat comot. Jadi dinasihatkan korang pakai casing ataupun wrap lah dengan skin ke apa. Dari segi design aku memang tak ada isu. Aku memang suka tentang design untuk Sony Xperia 1 Mark II ni. So now dari segi paparan. Jadi macam korang nampak, ini adalah paparan untuk Sony Xperia 1 Mark II ni, di mana dia menggunakan paparan bersaiz 6.5 inci jenis OLED display 4K resolusi dengan aspect ratio 21:9. Lepas tu dia ada BT 2020 color profile dia everything. Pada pandangan pertama ini adalah sebuah paparan yang sangat bagus. Sangat sharp, color dia pun sangat-sangat boleh dikatakan color accurate lah, macam itulah. Sebab apa? Dia punya phone ni dicipta untuk creator punya person, pencipta movie, pencipta content creator. Sebab apa? Dia punya color profile ni ada satu fungsi dipanggil sebagai creator mode. Kalau kita masuk dekat dalam display setting, okay, kita cuba masuk dalam display setting. Kalau korang boleh nampak, dia ada satu fungsi dipanggil sebagai creator mode. Korang boleh pause dan baca. Alright, di mana dia akan cuba memberikan color screen yang sama macam apa yang content creator cuba lakukan. Contoh paling mudah, katakanlah aku ni adalah movie maker ke apa kan, aku pun edit lah movie aku dekat paparan, color dia macam ni. Jadi itulah color yang korang akan nampak pada paparan ini. Sepatutnya lah dia punya definisi tu. Di mana apa yang terjadi adalah contoh macam paparan-paparan lain dekat luar sana, contoh macam Samsung ke, Super AMOLED ke, Dynamic AMOLED ke, di mana skrin tersebut akan boost up color. Jadi color tu dah tak sama macam apa yang content creator cuba lakukan dekat komputer dia. So dengan menggunakan creator mode ni, korang akan dapatkan color yang sama. Dia punya niat dia dekat situ macam itulah. Cumanya dia punya kadar segala semula tu still start pada 60Hz, which is bagi orang yang dah biasa dengan 60Hz, tak pernah pakai higher refresh rate, tak ada masalah. Tapi untuk orang macam aku yang dah memang biasa dimanjakan dengan higher refresh rate, 60Hz adalah a big no untuk aku, at least pada tahun sekarang dan akan datang. Dan walaupun dekat bawah ni ada satu fungsi dipanggil sebagai motion blur reduction, katanya itu adalah untuk membantu mensmoothkan pengalaman menggunakan seolah-olah macam 90Hz. Pada pendapat aku tak langsung, still lagi rasa tak smooth, tak membantu pun. Jadi ya, tak membantulah. Dan orang ramai komplain bahawa dia punya skrin ni panjang, jadi susah nak capai dekat bahagian atas ke apa. Bagi aku tak ada masalah. Sebab apa? Semenjak Android 10, korang ada gesture macam swipe ke bawah, jadi tak ada masalah nak capai apa-apa ke atas. Dan Sony juga memperkenalkan satu fungsi dipanggil sebagai side sense, di mana kalau korang tap, aku cuba okey, nampak korang double tap dekat sisi kanan tu, dia akan keluar satu anak kecil kat sebelah tu lah. Jadi korang boleh kawal menggunakan ibu jari lah. Dia macam assistant mini screen macam tu lah. Di mana bagi aku dekat situ pun dia ada hit and miss. Korang kena pandai cari tempat yang sepatutnya. Kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Tetapi overall, selain daripada isu lower refresh rate, ini adalah sebuah paparan yang cantik. Cumanya kalau diberi pilihan lah, aku akan lebih memilih 1080p dengan higher refresh rate berbanding 4K dengan lower refresh rate. Jadi itu adalah trade off yang aku sudi untuk terima, kalau anda kata ada in the near future lah. Dan another problem dengan aspect ratio yang berlainan daripada mainstream lain, phone ini konten yang sesuai korang tonton adalah konten-konten cinematic yang menggunakan aspect ratio yang sama. Kalau selain daripada itu, contoh macam konten-konten yang normal pada YouTube, pada Netflix, korang akan dapati bahawa dia punya black bar sangat-sangatlah besar. Jadi aku cuba demo. So macam korang nampak kan, black bar tu besar kan, kanan dan kiri tu kan. Dan di mana kalau korang besarkan, dia akan potong atas dan bawah pula. Jadi ya, skrin dia cantik, tetapi dari segi dia punya aspect ratio yang normal kita tonton dekat YouTube tu, akan memberikan black bar yang membazir lah kiri dan kanan tu kan. Taklah mengganggu sangat, tapi ya membazir kan. Why kan. Tapi kalau anda kata korang tonton cinematic punya content, no issue, no problem. Korang akan rasa penuh dan puas. So now kita berbicara pasal audio speaker. Jadi macam korang tahu, dia mempunyai dual front firing stereo speaker dengan high res here and there lah kan. Aku memang sebut here and there. Jangan pula kau cakap bahawa apa benda lah reviewer ni tak study here and there. Tak, itu adalah penanda wacana aku, penyambung kata, penambah ayat. Di mana apa aku boleh katakan, audio dia memang, aku boleh katakan ini adalah antara audio speaker yang menginzalkan halwa telingaku. Di mana bunyi ni memang sangat-sangat pergi ke muka dan sedap. Jom kita layan satu lagu ataupun satu non-copyright music. Sebab apa? Kalau tak nanti kena copyright strike kan. So penatlah buat video kalau kena copyright strike. So kita buka satu yang tak ada copyright. Alright. Jadi
Ini adalah maksimum. Alright, aku cuba besarkan Alright. Di mana bunyi dia memang sedap. Dan kalau kau perasan, kalau aku tekan butang volume ni, ada satu fungsi dipanggil sebagai dynamic vibration. Nampak tak? Dynamic vibration tu, di mana apa fungsi dynamic vibration tu? Contoh bila aku on kan, aku besarkan, dia akan memberikan satu vibration tau dekat sini. Macam seolah-olah macam DualSense punya controller PS5 tu kan. Dia macam Jadi dia ada dua situasi. Ada orang akan suka, ada orang tak akan suka. Dan berita buruknya adalah, katakanlah kau adalah orang yang tak suka, benda ni walaupun kau dah kosongkan ke bawah, phone ini still lagi vibrate dekat belakang. Ada, rasa noticeable. Jadi bagi orang yang suka tak ada masalah lah benda tu ada. Tapi bagi orang yang tak suka, korang tak boleh nak off kan. Jadi that's the issue. Tetapi selain daripada itu, audio AAA, dan dia juga ada memberikan bicu audio. Kalau korang nak cucuk earphone ke, SM4 ke, ada wire ke, cucuk, layanlah lagu sampai lebam. Now berbicara pasal kamera. Jadi macam korang nampak, dia ada setup 3 kamera. Dekat belakang ni 12 megapiksel semuanya. Alright, jadi dekat depan ni 8 megapiksel lah dekat atas ni. Di mana apa aku boleh katakan, dari segi dia punya kamera apps, dia ada 3 kamera apps dekat peranti ni. Aku tak tahu kenapa dia asing-asingkan, mungkin untuk lebih photographer centric punya phone. Di mana kalau korang boleh nampak lah, dekat sini ada satu kamera app biasa, ada Cinema Pro untuk dia punya video manual, ada Photo Pro untuk fotografi manual. Di mana apa aku boleh katakan, macam kita punya tajuk, aku akan cuba ulas kamera dia dari sudut pengguna biasa yang mungkin tak guna pun Pro manual mode ni. Di mana apa aku boleh katakan, untuk seorang pengguna biasa, ini adalah sebuah kamera belakang yang sangat capable dan bagus. Kita boleh cakap macam itulah, di mana dari segi bila ambil gambar siang hari tu, gambar dia cukup cantik, cukup sharp, dan mungkin ada orang yang akan rasa gambar itu adalah pudar dan lesu. Sebab apa? Dia akan mengambil gambar tu as real as the thing yang korang nampak. Dia tak ada color grading, color tuning bagi nampak macam hijau tu nampak hijau menyala, kuning tu nampak kuning menyala. Tak. Kau nampak macam itulah warna dia, macam itulah yang kau akan dapat dekat kamera dia ni lah. Di mana bagi aku agak okey untuk orang yang memang suka gambar macam itulah. Tapi bagi kaki-kaki AI, kaki-kaki boost gambar, punchy punya gambar ni, korang akan rasa macam meh, pendek je, meh. Di mana bagi aku tak ada masalah. Kamera dia okey, sharp, cukup jelas, cukup detail. Di kala malam, kamera dia ni bukan yang paling mencerahkan, tetapi apa aku boleh katakan, dia berjaya mereducekan noise as clean as possible. Gambar malam dia tak begitu cerah, tapi sangat-sangat clean. Itu je aku boleh cakap. Dari segi video tak ada masalah lah. Dia punya video memang okey. Dia punya slow mo dia memang A-class lah, tak ada masalah. Cumanya dari segi selfie kamera dia, itulah kita punya big turns down untuk kamera dia ni, ataupun big no untuk kamera dia ni. Di mana apa aku boleh katakan, bukan masalah resolusi 8 megapiksel, tapi masalah kamera depan dia ni memang sangat-sangat trash. Tanyalah pada siapa-siapa pengguna Sony Xperia 1 Mark II. Aku tak tahulah kalau dia rasa dia suka kamera dia, tapi apa aku boleh katakan, mengecewakan. Gambar kamera depan dia tu bukanlah nak over exaggerate, tetapi begitulah hasilnya. Sebab apa? Phone ni harga dekat RM5,000 tau. Dan ini adalah kamera centric phone. Jadi untuk pengguna biasa pun korang akan perasan bahawa kamera depan dia tu tapi dari segi lain-lain tak ada masalah. Dan katakanlah korang adalah pengguna biasa yang cuba-cuba nak main pro mode, dekat dalam kamera Photo Pro ni ada macam-macam features lah. Kalau korang boleh nampak, aku cuba tunjukkan. Ini contoh kamera Pro mode ni lah. Korang ada seakan-akan Sony Alpha punya control. Kalau korang masuk dekat bahagian dia punya video manual pula, macam inilah lebih kurang. Ini video interface dia lah. Dahsyat lah, macam-macam kau boleh control kan. Tapi orang biasa macam aku, tekan memang tak jadilah kan. Jadi sampah lah kan. Tapi orang yang pandai, dia akan jadi seni lah. Dan ini adalah dia punya kamera interface normal lah, typical lah. So memang kita yang biasa ni akan guna ni je lah kan. Ada ultra wide, ada zoom, ada video control, ada aspect ratio dan lain-lain. Overall, kamera untuk pengguna biasa, kamera belakang tak menghampakan. Kamera depan menghampakan. Itu saja. Lain-lain dari segi prestasi, aku boleh katakan Snapdragon 865 memang tak ada masalah. Day to day punya task macam air lah. Gaming pun tak ada masalah. High setting semua tak ada masalah. Cumanya kadang-kadang bila main game ataupun bila guna secara extensively, korang akan mula rasa suam-suam kuku lah dekat body kiri kanan ini. Tetapi bagi aku itu adalah perkara normal. Korang guna apa-apa peranti pun akan panas kalau guna tanpa berhenti. Tapi tak ada isu tentang dia punya performance. Dari segi bateri, surprisingly aku agak kagum. Sebab masa mula-mula dapat 4000 mAh tu agak kecil, agak merisaukan. Tetapi lepas dah guna, bateri dia mampu bertahan more than one day. Kalau setakat kau guna extensively sepanjang hari tu, 8 malam tu still lagi berbaki 20-30% lah aku boleh katakan. Cumanya pengecasan dia tu tak laju lah. Dalam kotak dia bagi kau 18 watt saja, walaupun dia mampu sampai 21 watt. Tapi kau akan charge lebih kurang sejam lebih, tapi tak ada masalah again. Sebab bateri tu mampu bertahan sampai malam. So bateri
ikhlas lah. So guys, berbalik kepada tajuk utama. Adakah Sony Xperia 1 Mark II ni adalah sebuah peranti yang mudah untuk aku recommendkan kepada pengguna-pengguna bukan fotografi centric? Mana bukan kaki fotografi yang tak pandai guna menu mode dekat fotografi. Adakah ini sebuah peranti yang patut korang miliki, patut korang beli? Dan jawapannya adalah tidak sama sekali. Bukanlah tidak tu noktah, jangan beli halau, tak. Kalau anda kata korang beli, tak ada masalah. Kalau korang nak mencuba merasa, tak ada masalah. Cumanya, mungkin korang akan membeli sebuah device yang mahal, tetapi korang mungkin akan underutilize fungsi dan kebolehan yang ada pada peranti ni. Sebab apa? Kebolehan yang ada pada peranti ni terletak kepada dia punya manual control pada video dan kamera fotografi dia tu lah. Dan kita akan menggunakan auto mode saja. So, korang akan beli device ni mahal sebagai satu luxury phone sahaja, bukan sebagai satu tools yang akan membantu korang menghasilkan gambar yang berseni, gambar yang cinematic, video yang cinematic, tak. Sebab apa? Orang tu macam aku lah. Aku tak pandai guna kamera ni. Jadi aku akan guna full sebagai kamera biasa, sebagai website, main game, tengok Facebook. So, aku merasakan bahawa aku bayar dekat-dekat RM5,000 kan. Rugi lah. Itu je aku boleh cakap satu ayat dia, rugi. Tapi kalau korang adalah photographer person, pandai guna manual, kenal aperture, faham law of photography kan, law of grid semua tu, this phone akan memberikan satu climax yang sepatutnya untuk korang lah. Sebab aku tengok review Mak Saleh semua, memang phone ni recommended lah. Satu dari segi dia punya display yang memang sangat-sangat near to the real, raw, dan dia punya fotografi function yang memang sangat-sangat function tu lah. The rest is, phone ni okay untuk korang yang tahu menilai apa yang dia mampu. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Tapi macam itulah, untuk orang biasa, better beli phone lain. Sebab apa? Boleh dapat dengan value yang lebih untuk orang biasa. Tapi untuk kaki fotografi, this phone adalah macam satu impian, satu keinginan, satu benda yang bernafsu. Alright guys, sampai sini aja video kali ni. Kalau korang suka video-video melalut macam ni, video pendapat yang lain sikit daripada orang lain, korang boleh klik support me dengan tekan butang subscribe kat bawah, butang loceng kat sebelah dia, dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.